Assalamualaikum, kembali lagi dalam channel The Tulen. Aku Jasmi bin Muhammad Zain. Sekarang ni aku di studio Honeywood Lab dekat Southville. Basically studio ni dia macam creative hub lah. Kat sini kita ada fotografer, kita ada videographer, kita ada pembikin lagu, komposer. Kalau nak buat distribution pun boleh, terutamanya dalam digital platform. Kat sini Honeywood Lab. Okey, tapi bukan itu yang tujuan utama video ni. Video ni aku nak tunjukkan sedikit lah setup kita orang untuk buat podcast kongsi terang di YouTube channel Sufi House. Dan kesempatan ni aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Pixel Distribution, the main sponsor lah untuk kita dapat jalan dengan satu setup yang almost complete. Dan bagi aku, it's a complete setup lah. Cuma korang jangan judge video ni sebab this is the reality of studio. Studio memang akan bersepah semua. Dan baru ni kita orang baru lepas selesai shoot, ada dalam 8 episod kita orang dapat buat, Alhamdulillah. Dan hari ni adalah hari the next day after the hectic days lah. So basically, this is our, orang panggil control room lah. Tapi walaupun dia bukan room kan, tapi ini adalah working station kita orang. Ada satu meja, kat sini ada switcher, audio, semua dekat sini kita akan handle. Ni semua equipment lah. Semua kita input semua secara wireless. So kalau kita pusing kat sebelah sana, kita ada bilik kaca yang ada sliding door kaca. Jadi apa yang berlaku dekat belah dalam sana takkan keluar dekat sini, dan apa yang berlaku dekat sini suara dia takkan masuk sana. So sebab tu kita pisahkan macam ni. Dan supposedly aku nak buat setup output pun secara wireless, tapi ada kekangan. Jadi kita ada dua je set video transmission. Jadi output kita terpaksa guna kabel lah. Yang panjang ni kalau korang nampak ni, ni semua kabel masuk balik satu dekat TV sana. So untuk reference kepada host dan guest kita. Most of the equipment yang ada dekat sini semua daripada Pixel Distribution. Okay, so basically dekat sini kita dapat dua input. So ini input daripada maybe kita punya host ataupun guest duduk tepi ini, dan satu lagi kat sebelah sini. So ini adalah YOLO box. It's a YOLO box original version, the first model YOLO box. Aku memang looking forward lah untuk dapat upgrade this one. Aku aiming untuk YOLO box Ultra yang barunya. Ada 4 inputs, lagi sedap lah untuk bermain. So apa yang aku buat adalah dapatkan dua input daripada video transmission. So for example, this is the camera 1, ini camera 1, ini camera 2. So dia dapat masuk sini, dapat 2. So kita outputkan balik melalui kabel sampai sana. Okay. So daripada sinilah kita akan monitor dari segi visual dan audio. Untuk visual, kita setting kat sini lah untuk switcher kan, switch to dua kamera. Dan dekat sini juga ada audio mixing. So kita terus pakai audio mixing lah. Untuk YOLO box, dia record ataupun dia boleh live dalam 1080p sahaja. Tapi aku memang looking forward lah untuk test out YOLO box Ultra. Dia boleh go for 4K. Dan aku rasa tak banyak switcher yang ataupun monitor switcher yang boleh record 4K. So aku rasa YOLO box, wow, it's a good experiment ataupun a good investment untuk dia go that technology. So kita as user, kita boleh dapat that quality lah, 4K tau. So basically aku menggunakan HoloLens Mask 4K, which is dia boleh transmit 4K lah. Dan apa yang aku buat adalah sebenarnya dekat sana, dekat kamera aku set up dia 4K. So dia bawa masuk ke melalui image transmitter dan sebagainya, itu masih lagi 4K quality. Tapi bila masuk ke YOLO box, dia 1080p. Dan kita record pun dia 1080p. So you know what I mean? Kalau kita setting the quality 1080p dan record 1080p is slightly different kalau kita setting dia 4K tapi kita record dia 1080p. So dia macam 4K dan kita record dia 1080p, resolution tu di downscale, jadi quality image kita ni tak macam 1080p. Basically data dia apa semua 4K tapi kita record jadi 1080p. So itu the tricks lah. Kita nak berkomunikasi dengan orang sana kan, kita perlukan telecommunication lah, ataupun talkback. Apa yang kita guna adalah this one, a HoloLens Solidcom. Aku tak kisah pun dia
Pro version ataupun yang C1 yang biasa, C1 Pro ataupun C1 biasa. So basically kalau korang nampak ini adalah kulit leather yang begini warnanya, ini adalah C1 Pro. So dia ada noise cancelling. Sorang pun dah cukup untuk handle dekat, InsyaAllah cukup untuk handle dekat sini, dekat control room. So basically Holyland Solidcom ni digunakan untuk communicate dengan kru kita yang ada dekat sana. And contoh ada seorang jaga kat sana, handle kamera. Kalau ada kamera tu down ke apa benda nak adjust framing ke apa, kita communicate menggunakan ini. So kat sini ada walkie-talkie. So ini adalah communication aku dengan host. Ni kebetulan Cik Nap ada kat sini. Saksikan Kongsi Terang. Dia hosting di Kongsi Terang punya podcast. Alright, so any communication yang berlaku between the director here dengan host kat sana, sebab host yang akan control the event everything kan kat sini lah. So cakap, okay Cik Nap, 2 minit lagi, lepas tu kita break sekejap so nanti dia akan tahulah tugas dia masing-masing. Okay, so inilah dia set kita. So dekat sini kita ada divide by double glass. So jom masuk lagi. So bila kita tutup macam ni, apa yang berlaku dekat dalam set, suara-suara apa semua tak keluar ke sana. So basically sebenarnya kat sana lah kan. Yang sana nak pergi toilet ke, nak bergelak-gelak apa, tak masuk sini. Beginilah setup dia. Kita ada satu couch yang ada dua, untuk sesuai untuk seorang punya setup guest. Host boleh duduk sana ataupun host boleh duduk sini. Lepas tu guest boleh duduk sana ataupun vice versa lah. So basically kita buat podcast begini. Dan ini adalah yang aku kata tadi, walkie-talkie yang di-connectkan dengan earpiece, so that boleh dengar macam tu lah. Okay, boleh dengar macam tu. Okay, so dekat sini adalah kamera yang pertama. So ini akan ambil satu angle saja dekat sana, dan the image akan go melalui Holyland Mas 4K. So tak ada banyak-banyak kabel sangat lah keluar masuk ni. Setup dia agak kelakar lah kan. So kalau korang tengok, aku gantung je ni, semua charge, semua direct. So ini direct current, kamera pun buat direct current. Kalau korang ada seorang bekerja pun sebenarnya tak ada masalah, sebab semua DC, semua direct current. Untuk kamera ni kita letakkan ada satu audio lah. Dekat sini kita ada Rode Wireless Go 2. Audio tu kita masukkan sekali ke dalam kamera dan transmit melalui HDMI melalui Mas 4K. So dekat YOLO box nanti kita just on audio daripada HDMI yang kat sini. So tengok dia masuk mana, HDMI 1 ke HDMI 2 ke. So audio pun kita ambil daripada this one. Okay, ini adalah kamera kedua yang dia masuk ke talent B pula ke sana. Semua direct current ditransmitkan melalui wireless menggunakan Mas 4K. So macam tadi banyak guna plug, but this one kita menggunakan V-mount. V-mount ni ini hidupkan kamera, dan kita gunakan USB saja yang ada dekat V-mount ni untuk hidupkan this Holyland Mas 4K. So ini lebih portable lah. Kalau kau angkat ni tak ada masalah pun. Hilang. Boleh gerak mana-mana. Compared to that yang sana punya setup, dia ada satu extension lah kan. So extension dia rely on the plug. Kamera yang ketiga ni aku tak masukkan ke sana, okey, sebab aku nak jadikan dia backup. Contoh kalau kita buat switching yang tersilap ke apa, kita boleh dapatkan footage yang wide lah daripada kamera ini untuk place balik. Tapi aku looking forward sangat-sangat untuk YOLO Box Ultra, sebab YOLO Box Ultra ada ISO recording. Apa itu ISO recording? Okay, produk pun tak keluar, baru je launch. Aku pun tak pegang lagi benda tu. ISO ni bermaksud isolate recording. Maksudnya kita dapat input, for example dia boleh terima input 4. Jadi kita boleh dalam YOLO Box tu kita boleh record separately. So kalaulah masa kita switch tu ada tersilap switch ataupun ada moment yang tertinggal dan sebagainya, kita boleh replace the original recording untuk single cam dan replace balik lah. Itulah dia untuk function kamera 3 ni. Dekat atas ni kita ada Komica Transshot Pro. Sebelum ni aku pernah review juga yang berkaitan dengan mic yang begini. Macam sekarang ni setup kita ada 2 guest je, ada 2 talent je kan. So kita pun buka macam ni lah untuk dia dapat ish. So for example lah, kalau aku pusing this one ke belakang, dia akan grab
audio yang orang kat belakang. Contoh ini boom mic. Ini Comica VM30. Contoh boom mic. Ada talent kat sini, ada talent kat sini. So bila dia bercakap, kita kena takla macam ni. Bila yang sebelah sini cakap, kita kena pusing kat sini. Faham? So sebab tu audio man pun kena tahu skrip. So dia tahu, okay ni dah habis line dia, ni pula line dia. Okay line dah habis, masuk sini pula. Dengan Comica Transshot, tak payah dah buat kerja tu. Kita ambil C-stand, letak kat situ. Letak dia dekat atas, sap. Terus dapat dua-dua. Settle. So aku memang minimalizekan wire yang perlu kita handle. Okay, so aku menggunakan this one, Comica ADcaster C1K1. Sesuai sangat untuk korang yang buat gamer ke ataupun baru nak set up podcast. It's very simple punya setup. Kau dapat audio interface, kau terus dapat mic dalam satu package. So inilah yang aku guna untuk setup aku. Okay, jom kita tengok Kita ada dua mic dekat sini. Dan dia masuk ke belakang ni. Dekat belakang ni sebenarnya. Okay, so basically mic 1 and mic 2 kita masuk kat sini lah. Okay, mic 1, mic 2 kat sini daripada SLR to 3.5 audio jack. Jadi kita ni, benda ni pun built-in battery, kita boleh on. Tak pasti ada bateri ke tak. Okay, masih ada bateri. So dekat sini je dia terus on dan kita boleh lah set up buat mixing sikit kan. So wireless mic ni kita outputkan masuk ke mic ni. Ni transmitter audio. Receiver dia kita dekat kamera tadi tu kalau ingat. So dia melalui HDMI lah masuk. Kenapa aku buat macam ni adalah disebabkan aku tak nak ada any delays between the audio and the visual. Sebab kita tak pakai kabel. Kalau pakai kabel memang dia one to one punya lah. Tapi disebabkan kita pakai wireless transmitter, jadi wireless transmitter ni memang dia akan ada delay beberapa second. So aku pula jenis dekat visual tu, visual je lah kan. Visual aku memang macam sakit mata sikit lah kalau dia delay dekat audio tu. So aku tak nak nampak benda tu. Jadi aku masukkan audio ni ke dalam HDMI ataupun dekat dalam visual. Masuk dalam audio dalam visual. Jadi visual tu transmit secara wireless visual dan audio. So tak ada lag. Aku cerita benda ni disebabkan kita punya, aku pun macam korang, which is kita tak ada budget untuk beli a professional gear dan sebagainya. Tapi dengan budget yang kita ada dan ilmu yang kita ada, kita boleh buat sebiji ataupun at par lah, seperti a professional punya gears dan sebagainya lah. Kalau korang faham lah satu input yang masuk dekat wireless Go 2 punya receiver, dia sebenarnya tak ada layer lah. Dia bukan dua audio, tapi dia satu audio. Dapat satu sekali. Ni kalau korang faham lah. So korang yang tengah tengok kat situ macam ni lah view dia. So bila contohnya kita punya guest tu, dia dah bercakap-cakap, lepas tu dia boleh lah jeling-jeling sikit dekat sana kan? Dekat TV tu dia jeling. Contoh lah kamera tu tukar kepada host. Okay, barulah dia nampak, oh sekarang ni kamera untuk host. Jadi dia boleh lah betul-betulkan sikit ke, kuat-kuat hidung sikit kan. Betul baru dah masuk aku punya. Okay, baru dia macam sopan sikit ke kan. So dekat sini kita ada Nanlite Forza 300. Kita gunakan honeycomb diffuse. So kita light up the gas dan hose saja, dia talent saja. So satu cukup, is enough. 300 watt boleh blast lah. Dan kita diffuse benda ni supaya dia tak pergi ke belakang. Sebab dekat belakang kita ada sedikit decoration yang kita buat untuk dalam kamera tidak overexpose dan sebagainya lah. Okay guys, ini antara decoration yang kita boleh buat. Aku dapat daripada Pixel Distribution, iaitu Nano Leaf. Mungkin korang tanya kenapa tiba-tiba ada tulisan something dekat sini, tapi kenapa aku tampal kat sini, kenapa aku tak tampal kat tempat lain kan. Okay, cerita dia sebenarnya aku nak letak satu TV kat sini. Besar lah juga, dalam 55 inch kat sini. Jadi kamera yang tengah tadi tu, yang wide, yang record sendiri, yang pakai audio transshot tu kan, kita orang dah set up dia punya framing tu, akan nampak ni dekat atas TV, nampak? Ni kat atas TV dan ini kat tepi TV. Dia dah cantik lah sebenarnya, tapi during the shooting recording punya session tu,
tiba-tiba TV rosak. Jadi bila TV rosak, kita terpaksa keluarkan TV lah. Kalau tidak, apa kejadah TV tu ada kat sini kan. So itulah, shit happen. Aku saja je setting macam ni sebab it's a podcast. Aku tak suka nampak meriah sangat. Jadi bila orang tu tengah cerita rancak, dia pun tengah rancak juga. Orang tu tengah cerita sedih, benda ni pun ikut mood. Okay? Dan benda ni, to be honest, dia boleh synchronize dengan TV. Kalau korang dekor dekat TV korang, lepas tu cerita tu tengah perang, benda-benda ni pun akan ikut juga. Ikut. So selain daripada dia ikut muzik, dia ikut kita punya touch. Korang bebas tau untuk pasang dia macam mana sekalipun lah. Ikut alur kayu ni ke apa-apa kan. Sebab dekat belakang ni, dia ada beberapa option yang korang boleh buat lah. Satu ni kena, semua ni connector dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi korang boleh pasang macam ni. Setiap inci lah boleh sambung lah ikut mana korang. Sebab dia menggunakan this one. So korang boleh linkkan dia macam mana sekalipun. Macam ni kan. Dia ada kat sini. So connector dia dekat sini. Kita masukkan je. Tap. Terus berlampu. So untuk nano leaf ataupun decoration yang berlaku dalam kita orang punya setup podcast episod kali ni, kita menggunakan nano leaf. Okay, kita ada nano leaf. This one is nano leaf shape triangle. Okay, actually dia ada banyak bentuk lah. Triangle, ada yang rectangle, ada yang hexagon, ada banyak lah. Yang kedua, kita gunakan nano leaf 4D. Okay, nano leaf 4D ni normally orang macam ni lah, letak dekat belakang TV. Lepas tu nanti TV tu akan ikut kita punya mood dekat dalam TV lah. Dan macam ni kita orang guna dekat bawah. Kita orang guna dekat belakang ni, belakang coach ni. So dia ada lampu-lampu lah bagi effect sikit. Tapi sekarang ni kita tak on lah. Okay, yang last kali kita menggunakan ini yang paling aku suka lah, this one. Okay, aku guna nano leaf elements. Dia ada texture sikit. Dia ada look macam ni. Ni kalau rumah-rumah dalam usia-usia aku untuk rumah ni sesuai lah. Okay, macam kat belakang ni yang korang tengok ni, this one. Very nice. So itu saja video kali ni. Thank you for watching. Dan jangan lupa untuk support aku dekat channel The Tulen. Dan support juga kita orang punya podcast, iaitu Kongsi Terang. Podcast Kongsi Terang yang akan menceritakan banyak guest jemputan yang istimewa dengan topik-topik yang best. Dan subscribe The Tulen dan channel podcast Kongsi Terang, iaitu channel YouTube Sufi House. Aku Jasmi. Assalamualaikum.